What's up guys? Hari ni Mi nak tunjuk cara-cara untuk buang blackhead dekat hidung anda dengan sangat-sangat-sangat cepat. Blackhead ni adalah satu kotoran yang tersumbat yang ada kat sekeliling muka korang lah. Okay, so biasanya terjadinya blackhead because of maybe korang selalu banyak aktiviti dekat luar ataupun muka korang exposed dengan debu ataupun korang lupa nak cuci makeup. Kalau ikut persen, dia akan buang blackhead tu dalam 60%. Okay, so kalau dalam seminggu korang buat dalam 3 kali macam tu, memang betik lah. Okay, korang basahkan tuala ataupun any towel yang bersih dengan air panas and then korang tekapkan dekat. Okay, sebab apa kita kena basahkan tuala dengan air panas and kita kena tuam ni sebab kita nak biarkan pori kita terbuka. Lepas tu, ni ingredient paling utama. Okay, korang ambil ubat gigi korang. Macam min pakai dali lah sebab bau dia sedap. Korang letak sikit garam. Korang letak banyak pun tak ada masalah. Lepas tu korang gaulkan je. Dia akan jadi macam ni. Dia akan jadi macam ni. Okay, korang gaulkan je. Then apa yang korang perlu buat, Korang akan letak dekat hidung korang. Macam ni suka pakai tebal-tebal sebab dia sejuk. Lepas tu macam sedap. Okay, so kita biarkan 15 minit. Alright, 15. I'm Mr. Lover Lover. She call me Mr. Bombastic. Okay, so sekarang Min dah basuh. Min rasa sejuk gila sebab bagi gigi kan. Min punya blackhead pun dah kurang. Dia tak menghilangkan semua tau. Tapi dalam 60% lah korang boleh hilang. Tapi kalau korang buat 2-3 kali dalam seminggu, insyaAllah boleh hilang tu. So ini adalah satu quick tips untuk korang untuk buang blackhead dengan cepat, okay? So, thank you for watching and jangan lupa untuk keep on support Sipa Production, okay? Alright, so itu saja untuk hari ini. Thank you and bye-bye.